Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam Malaysia Prihatin. Sekiranya anda mengenali saya, pelajar Sains Hayat SDS yang merupakan calon JPP. Saya Lailatul Husna binti Muhammad Zaki dari Praktikum H3T4. Saya berasal daripada Pasir Mas dan tamat persekolahan di Sekolah Menengah Kebangsaan Cetok. Laila adalah nama yang tidak asing lagi di sekolah. Jadi saya telah menyandang banyak jawatan penting seperti penolong ketua pengawas, pengurusi kelab Malaysiaku dan banyak lagi. Saya amat bangga apabila mendapat anugerah peringkat kebangsaan dalam bidang kesenian. Selain daripada aktiviti di sekolah, saya juga telah menyertai badan bukan kerajaan iaitu Kelab Belia Kampung Baru Pak Hussein di bawah Kementerian Belia dan Sukan yang menjalankan pelbagai aktiviti sukarelawan. Tanpa melengahkan masa lagi, saya akan teruskan kepada misi manifesto saya. Saya telah menyediakan 5 manifesto yang berdasarkan situasi pandemik COVID-19. Yang pertama adalah Night Sport. Saya telah mengambil suara-suara pelajar KMKT dan mengetahui bahawa mereka minat dalam game PUBG dan Mobile Legends. Jadi setiap hujung bulan saya akan mengadakan pertandingan PUBG dan Mobile Legends. Yang kedua, saya akan mengadakan a brain test day. Ujian minda yang berdasarkan skop di luar mata pelajaran seperti isu global. Ini akan meningkatkan kecekapan pelajar untuk mengakses sesuatu idea. Seterusnya, saya akan mengadakan virtual expo. Selain daripada bersukaria, kita juga harus fokus kepada pelajaran. Jadi, Explore bertumpu kepada subjek yang dipelajari bagi meningkatkan kemahiran belajar dan teknik memahami soalan. Seterusnya, saya akan menyediakan Problem Solving Booth iaitu di platform Instagram, Facebook ataupun di mana-mana media sosial. Jadi, pelajar yang mempunyai masalah dan gerun untuk berkomunikasi dengan lecturer boleh berhubung di situ dan pihak JPP akan bertanggungjawab. Yang terakhir, saya akan mengadakan live motivasi dan live music. Bagi live motivasi, saya akan menjemput pensyarah luar untuk memberi motivasi bagi meningkatkan keyakinan dan jati diri pelajar. Di live music pula, saya akan membuka peluang kepada pelajar mempunyai bakat dalam bidang music untuk mempengerusikan live tersebut. Hal ini untuk merapatkan hubungan silaturahim dan mengurangkan tekanan belajar. Akhir kata, saya akan menjalankan tugas dengan sebaik mungkin jikalau saya diberi peluang. Jadi, undilah saya. Remember to vote me. Lailatul Husna binti Muhammad Zaki.